jolok lah ni. Dia gini dah. Kalau belah sini. Potong lah supaya. Dia nak belajar mencuri hari Jumaat tu lah. Jumaat mencuri berkat kata dia. Awak jangan sama sampuk tu. Awak oh, tengok ha. Kan? Ayah. Oh, terbaik lah tu. Panjang rendah kat tuan rasa. Dulu boleh. Sekarang jangan. Okay. Assalamualaikum. Cikgu macam ni cikgu. Boleh dah cikgu. Ke nak baca doa sikit dulu. Boleh cikgu ya. Atau anak murid dah datang tu. Stand by anak murid. Bismillah lelok. Selawat lelok. Okey cikgu. Awak jangan duduk bawah daun tu. Okey, sini. Jauh sikit okey. Okey. Ni dia sini habis. Ni buah tu, 12 buah. Ni sini eh. Sini. Salah curi hari Jumaat ni. Okey, putih dah tu. Tolak. Nak tongkir buah ni. Alah je, ingat cakap je. Tongkir dari sini tu. Tengok cakap cikgu tu tu lah. Masuk ke lah ni, tongkir gitu. Dia ada keluar. Jaga tangan kena duri. Alright, okey biji potong terabur. Okey, tu dia. Semangat. Satu darah ni tu pruning tu. Jangan terlajak, jangan terlajak. Itu lebih power. Itu asam yang bawah macam sap pahat tu. Keluar sikit tuan kemari sikit. Okey dah putih tu. Boleh tolak? Ni. Daun ni bagi luka sikit. Biar dia buka sikit. Luka? Tapi jadi gantung tak ni? Tak tergantung. Kalau buka kecil tak. Luka bawah ke luka atas? Bawah. Potong tu boleh? Boleh lah tuan, ikut tuan. Potong tu salah pula. Tak apa potong tu. Tapi tolak tu tak boleh? Tolak tu. Dengan apik buah tu. Cuba. Aduh, kacau video ni. Saya kena tak empat juga buat. Beres tak empat. Ada luka sikit. Luka sebelah. Luka sikit. Okeylah.